Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ha, Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Dijangkakannya tuan-tuan dan puan-puan, akan ada ramai sekarang ini yang tak boleh tidur malam. Dijangkakan Tan Sri Muhyiddin Yassin susulan daripada siasatan oleh SPRM terhadap dana yang diterima oleh Bersatu. Akhirnya keputusan diterima bahawa dana-dana yang diterima oleh Bersatu sebagai dana politik kononnya itu yang bernilai lebih daripada 300 juta ringgit Malaysia di dalam akaun Bersatu setelah disiasat, wang-wang itu diterima daripada kontraktor yang telah menerima kontrak projek kerajaan. Ini akan membuat masalah besar kepada Bersatu pada PRN di enam buah negeri yang akan datang tak lama lagi ini. Nah, kali ini apa pula dalilnya? Dulu Hadi Awang kata pemberian wang ketika PRU15 itu sebagai sedekah. Nah, yang ini apa pula? Ini apa pula? Apa pula kali ini alasan Tan Sri Muhyiddin Yassin pula? Dulu dia menafikan. Dia nafikan bahawa itu berlaku. Dan dia kata itu ada kemungkinannya direka oleh kerajaan perpaduan untuk cuba memburukkan nama Bersatu dan supaya Bersatu tidak mampu untuk bangkit berlawan dengan kuat pada pilihan raya negeri yang akan datang tak lama lagi ni. Tapi sekarang memang betul, memang betul ini sekarang bahawa Bersatu pasti masalah besar sekarang. Kalau memang wang itu mereka tidak berjaya untuk gunakan bagi pilihan raya negeri akan datang, habis cerita. 40 juta dibekukan oleh SPRM. Walaupun tak banyak, tapi itu sangat diperlukan oleh parti politik semasa pilihan raya, kerana itu akan mendanai pilihan raya. Sekarang kita akan lihatlah, adakah Bersatu Perikatan Nasional boleh menang dengan dana yang terkawal, dengan dana yang terhad. Jadi yang masalah sekarang besar betul ini adalah banyak lagi yang akan dikorek. Itu baru 300 juta, belum 90 bilion yang dikatakan, didakwa kononnya telah diseleweng. Terdapat kemungkinan salah guna kuasa, terdapat kemungkinan rasuah. Jadi ini baru 300 juta, belum 90 bilion lagi. Aduh, memang pening. Patutlah yang menjadi perhatian ramai ialah bagi mereka-mereka yang setelah mendapat kuasa, terutamanya menjadi Perdana Menteri, tiba-tiba keluarga jadi kaya raya. Tiba-tiba saja, menurut Sabudin Husin, tiba-tiba saja menjadi kaya raya dengan hanya hampir sekelip mata. Okey, jadi kita lihatlah nanti apakah Bersatu akan terlepas
daripada masalah besar ini, ataupun sebenarnya ini baru permulaan kepada masalah yang lebih serius. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Habislah Muhyiddin Yassin kali ini. Memang betul-betul tak boleh lari lagi. Entah apa lagi kali ini cara dia untuk melarikan diri. Tapi rasanya susahlah untuk Muhyiddin Yassin mengelak kali ini. Kerana kali ini betul-betul dengan bukti SPRM akan panggil Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk disiasat. Bersatu ambil dana kontraktor, Muhyiddin akan dipanggil oleh SPRM. Ini baru saja diterima 15 Februari. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dijangka akan dipanggil oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM sebagai sebahagian daripada siasatan ke atas dana parti itu. Lapor daripada News Straits Times. Sumber dipetik akhbar itu berkata bekas Perdana Menteri itu akan memberi keterangan berhubung wang sebanyak 300 juta ringgit Malaysia yang didakwa telah diterima oleh Bersatu sebagai dana politik daripada kontraktor yang diberikan projek ketika pentadbirannya. Menurut sumber itu, dua akaun bank Bersatu dengan baki keseluruhan sebanyak 40 juta ringgit Malaysia telah dibekukan oleh SPRM dan beberapa pemimpin Bersatu termasuk bendahari agungnya sudah dipanggil untuk memberi keterangan. Katanya, hampir semua penderma yang menyumbang ke akaun parti itu adalah kontraktor yang telah diberikan kontrak kerajaan ketika Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri dari Mac tahun 2020 sehinggalah Ogos tahun 2021. Ketua Pesuruhjaya SPRM iaitu Tan Sri Azam Baki pada 1 Februari lalu berkata akaun Bersatu dibekukan agensi itu pada bulan lalu. Difahamkan akaun itu dibekukan berhubung siasatan penyelewengan dana berbilion ringgit untuk pakej rangsangan COVID-19. Muhyiddin sebelum ini telah menafikan bahawa kononnya kerajaan pimpinannya telah menyeleweng sebanyak 92. Maafkan saya, saya ulang semula. Muhyiddin sebelum ini menafikan kerajaan pimpinannya menyeleweng 92.5 bilion, dan beliau yakin SPRM akan membersihkan namanya daripada sebarang salah laku. Beliau tidak menolak kemungkinan dakwaan terhadap Bersatu itu direka kerajaan supaya tindakan undang-undang boleh diambil terhadap parti itu dan melemahkannya menjelang pilihan raya di 6 negeri tahun ini. Ha. Kali ini tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Bersatu betul-betul dalam masalah, termasuk Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kerana beliau dijangkakan dipanggil oleh SPRM berhubung dana. Dan sudah pun SPRM dapati bahawa menurut laporan ini dana-dana itu telah diterima daripada kontraktor yang diberikan projek ketika pentadbiran. Nah, jadi memang agak pelik, membingungkan dan membuat banyak persoalan tanda tanya. Kenapa kontraktor yang diberi kontrak kerajaan memberi wang kepada Bersatu? Jadi itu perlu disiasatlah, sebab itu disiasat. Tapi walaupun begitu, kita masih lagi berlandaskan kepada keadilan undang-undang, saksamaan
adil dan sama rata serta integriti tulus. Jadi belum lagi bersalah sehingga dikatakan bersalah oleh mahkamah. Jadi tenang-tenang saja, jangan buat spekulasi, kita tengok-tengok saja dulu. Kalau mahkamah kata bersalah, barulah salah. Tapi setakat ini belum ada lagi apa-apa yang salah. Kita jumpa lagi, bye-bye.